Aldi. Okay, ready? And gather speed. Okay, itulah dia tadi perlawanan yang cukup menarik antara negeri Johor dengan negeri Sabah bawah 11 tahun. Dan sekarang ni sit bersama dengan Coach Amar daripada negeri Johor bawah 11 tahun. Jadi Coach, tadi sit nak cakap, tanya untuk perlawanan tadi sebab menang dengan 3-0. Jadi sit tanya Coach secara keseluruhan, dan boleh tak Coach berikan pendapat sikit tentang prestasi anak-anak tadi? Alhamdulillah, sebab ini sikit untuk pekerjaan pertama. Tiga mata pertama adalah penting untuk kami untuk moral game seterusnya. Okay, untuk overall game, alhamdulillah pasukan bawah 11 menggunakan filosofi yang diminta, bermain dengan gaya NSTP, dan mungkin ada beberapa ketika mereka hilang fokus mungkin kerana tekanan berpihak lawan. Jadi overall okey, cuma kita kena tambah baik daripada segi untuk technical corner kick atau free kick. Kalau kita boleh sempurnakan lebih baik, mungkin lebih banyak peluang untuk kita. Okey, baiklah. Jadi Coach ucapkan good luck untuk pelawanan seterusnya, ya. Yes, terima kasih. Ha, itulah dia tadi Coach Amar daripada Johor. Dah, kena bayar pelawanan.